Perdana Menteri bidas Pembangkang berhubung pertikaian kenaikan gaji penjawat awam. Kerajaan bersedia beri kuliah ekonomi kepada Pembangkang. Kenyataan PN berhubung PRK KKB beri bayangan semangat parti itu telah runtuh. Dua calon PRK KKB luah rasa puas hati dengan proses undi awal. Calon PH nafi guna jentera dan dana kerajaan dalam berkempen. Padah bawa potret agung semasa kempen lelaki di jail sebulan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Net Step News edisi tengahari 7 Mei 2024 bersamaan 28 Syawal 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Net Step TV dan follow Facebook Net Step Malaysia. Perdana Menteri membidas Pembangkang yang mempertikaikan keputusannya untuk menaikkan gaji penjawat awam. Jelas Datuk Seri Anwar, parti Pembangkang ketika menjadi kerajaan tidak pernah menaikkan gaji untuk penjawat awam, sebaliknya meminta rakyat berjimat cermat. Keputusan kerajaan menaikkan gaji penjawat awam sewajarnya diterima baik, namun kini menjadi pertikaian pula. Jelas beliau, keputusan untuk menaikkan gaji penjawat awam dibuat selepas beliau mempertimbangkan kedudukan kewangan dan kemampuan menjana hasil kepada negara secara terperinci. Datuk Seri Anwar sekali lagi mempertahankan keputusannya walaupun tindakan itu disifatkan sebagai tidak rasional ketika negara berusaha mengurangkan kebergantungan terhadap hutang. Bagaimanapun, beliau yakin kerajaan mampu melakukannya kerana menurutnya pelaburan yang masuk ke dalam negara antara salah satu faktor yang memberi keyakinan terhadap kemampanan kewangan negara. Sementara itu, kerajaan bersedia memberi kuliah ekonomi kepada Pembangkang yang didakwa sering mengelirukan orang ramai dengan fakta yang tidak tepat. Dakwanya, Pembangkang sering memperlekeh dan mencerca usaha kerajaan meningkatkan ekonomi dan produktiviti penjawat awam. Beliau yang juga Menteri Kewangan menegaskan, ia termasuk pertikaian berkaitan pelarasan gaji bermula Disember tahun ini dengan menjajah cerita tidak benar dalam kempen PRK Kuala Kubu Baharu. Menjawab pihak yang mempersoalkan kemampuan kewangan negara yang melaksanakannya, Datuk Seri Anwar berkata, pelarasan gaji dibuat selepas kerja dasar dilakukan dan sumber kewangan diketahui. Pada 4 Mei lalu, Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal mendakwa kenaikan tangga gaji itu ialah berita tidak pasti lagi memandangkan ia hanya dilaksanakan jika Belanjawan 2025 diluluskan. Namun, pada sambutan Hari Pekerja 2024 1 Mei lalu bertemakan Pekerja Kesuma Bangsa, Datuk Seri Anwar mengumumkan penjawat awam akan menikmati kenaikan gaji lebih 13% bermula Disember, antara yang tertinggi dalam sejarah dengan peruntukan lebih 10 bilion. Ketua Penerangan PKR Fahmi Fazil memberitahu, ayat jika ditakdirkan Pakatan Harapan PH menang seolah-olah membayangkan moral dan semangat Perikatan Nasional PN telah runtuh. Katanya, ayat itu seolah-olah membayangkan bahawa PN bersedia mengaku kalah pada pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri DUN Kuala Kubu Baharu pada Sabtu ini. Semalam, media melaporkan Datuk Seri Taqiyuddin Hassan mendakwa kerajaan menyalahgunakan aset untuk berkempen pada PRK KKB dan PN akan memfailkan petisyen di Mahkamah Pilihan Raya sekiranya PH menang pada PRK berkenaan. PRK itu menyaksikan pertandingan empat penjuru melibatkan Pang Sok Tau daripada Pakatan Harapan, Khairul Azhari Saud, Perikatan Nasional, Hafizah Zainuddin, Parti Rakyat Malaysia dan Niau Kesin daripada Bebas. Ia diadakan susulan kematian penyandangnya Lee Ki Hyong akibat kanser pada 21 Mac lepas. Dua calon yang bertanding pada pilihan raya kecil PRK kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Kuala Kubu Baharu
berpuas hati dengan proses undi awal yang berlangsung pagi tadi. Calon Pakatan Harapan PH Pang Sok Tau dan calon Perikatan Nasional PN Khairul Azhari Saud bertembung di Maktab PDRM Kuala Kubu Baharu semasa meninjau proses undi awal. Difahamkan Sok Tau tiba pada jam 9 pagi dan Khairul pula tiba beberapa minit kemudian. Jelas Khairul, keadaan amat baik dan dimaklumkan kehadiran pengundi agak memberangsangkan kerana hampir 50% di maktab sudah keluar mengundi. Sok Tau pula berterima kasih dengan semua anggota keselamatan yang memastikan perjalanan undian awal berjalan lancar. Proses pengundian awal berlangsung di dua pusat mengundi iaitu di Regimen Semboyan Division ke-4 Infanteri dan Dewan Serbaguna Maktab Polis Diraja Malaysia yang mempunyai 3 tempat mengundi. Dalam perkembangan sama, calon Pakatan Harapan Pang Sok Tau menafikan dakwaan Kerajaan Perpaduan menyalahgunakan jentera dan dana dalam pilihan raya kecil PRK kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Kuala Kubu Baharu yang sedang berlangsung. Menurut laporan sebuah portal, beliau berkata, Kerajaan Perpaduan menggunakan saluran yang betul dan menggunakan platform kempen berlandaskan undang-undang. Beliau berkata demikian selepas meninjau proses undian di Maktab PDRM Kuala Kubu Baharu. Semalam, Timbalan Setiausaha Agong Perikatan Nasional PN, Datuk Seri Takiuddin Hassan berkata, pihaknya akan membuat petisyen kepada Mahkamah Pilihan Raya sekiranya gabungan PH memenangi PRK kali ini. Alasannya, Kerajaan Perpaduan telah menyalahguna kuasa dan jentera sebelum dan ketika kempen PRK sedang berlangsung. Tindakan seorang lelaki dari Tanjung Rambutan yang menggunakan gambar yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Ibrahim Sultan Iskandar pada kempen pilihan raya membawa padah apabila dia dihukum penjara sebulan di Mahkamah Session. Tertuduh P. Ramasamy semasa prosiding berkata dia tidak menyedari tindakannya bahawa gambar yang di-Pertuan Agong merupakan satu kesalahan kerana niatnya hanya untuk memeriahkan suasana. Kemudian dikenakan denda RM3,000 selepas mengaku bersalah atas pertuduhan yang dibacakan ke atasnya di hadapan Hakim Siti Fatimah Talib. Mengikut pertuduhan, lelaki berasal dari Tanjung Rambutan Perak itu dituduh mempamerkan gambar agung pada sebuah kenderaan yang juga membawa sepanduk Pakatan Harapan PH. Perbuatan itu didakwa mempunyai kecenderungan untuk mengembangkan perasaan permusuhan antara golongan pengundi yang berbeza dalam PRK KKB. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.